Seorang wanita baru dapat lelaki yang baik, malah tiba-tiba cahaya bulan dia kembali. Terus melupakan lelaki itu, malah punya cuek. Akhirnya lelaki itu menyerah, yang menyesal kerana mencintai wanita kaya. Sesungguhnya mencintai wanita kaya adalah penyesalan terbesar, yang akhirnya putus juga akhirnya, yang balik untuk menikah dengan wanita yang menunggu dia 5 tahun. Wanita yang menunggu dia 5 tahun terpaksa kerja sebagai doktor, yang akhirnya dia juga bahagia selepas menikah. Yang dia tidak sangka, wanita itu tahu perkara sebenar. Dia sudah tahu lelaki itu menyakiti dia, yang akhirnya dia mahu bersama lelaki itu kembali, tapi tidak mahu. Lelaki itu sudah nikah, yang tidak akan kembali. Tapi dia dua kali dia datang, dia tidak melihat perempuan itu, yang akhirnya paksa untuk lelaki itu pulang. Tapi tiba-tiba isteri dia kembali, yang marah pada wanita itu, yang memaksa dia bawa suami orang lain. Yang akhirnya dia sedar itu gambar dia, yang akhirnya dia sedar itu bukan omong kosong. Akhirnya dia sedar tiada jodoh antara dia dengan bekas teman lelaki dia. Yang dia baru dapat pengsan masuk ke hospital yang sama, yang terdengar dia melihat depan lelaki dia. Dia menyangka lelaki itu datang untuk berlawat dia, tapi dia salah sama sekali. Lelaki itu bawa makanan bukan untuk dia, melainkan untuk isteri dia. Tiap tahun dia dengar doktor-doktor itu, dia tidak rela cinta yang selama ini untuk dia, malah jatuh kepada wanita lain. Yang akhirnya dia cuba duduk pasrah, tapi dia dengar juga kata-kata orang lain. Doktor itu menunggu lelaki itu 5 tahun, yang dia sedar 5 tahun dia tak pernah beri apa-apa, yang dia tidak pernah bersama dia, yang dia harus bersama kembali. Cuba beri mawar, tapi akhirnya kena marah, padahal lelaki itu benci mawar. Yang akhirnya dia mula sedar, dia tak tahu apa-apa tentang orang yang dia cintai selama ini. Cinta yang tidak dihargai akhirnya jadi penyesalan semua hidup. Cuba mahu bersama, tapi gagal juga akhirnya. Dia tetap menikah dengan doktor itu, sementara dia hanya mampu melihat dari jauh. Bunga matahari terbit lambangkan cinta yang dia menyesal sepanjang tahun. 5 tahun bercinta, tidak tahu apa-apa tentang dia, yang akhirnya dia menyesal tidak luahkan perasaan dulu. Seharusnya bersama dia selamanya.